Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam satu MSN. Tentunya warga kerja MSN tertanya-tanya di manakah kita bersiaran pada bulan ini. Inilah kompleks MSN Rompin yang dahulunya dikenali sebagai Pusat Latihan Angkat Berat Kebangsaan. MSN Kuala Rompin menyediakan kemudahan seperti gelanggang badminton, gelanggang sepak takraw, asrama bagi penduduk setempat, juga pusat latihan angkat berat bagi atlet negeri Pahang. Di kesempatan ini, ingin kita wawarkan kepada warga kerja MSN serta penonton di luar sana, apakah tarikan dan juga keistimewaan di kompleks ini. Bersama kita, Puan Nur Syahidah, pembantu tadbir Kompleks MSN Kuala Rompin. Boleh Puan ceritakan sedikit mengenai kompleks ini? Kompleks ini bermula beroperasi pada Ogos 2011. Ramai 7 orang kaki tangan yang bertugas di sini. Antara kemudahan yang disediakan adalah asrama, dewan 4 gelanggang untuk badminton dan sepak takraw dengan kadar sewaan yang berpatutan serta kemudahan gimnasium rakyat. Untuk sebarang pertanyaan, sila hubungi kami di talian 09414-1196 atau lawat laman Facebook Kompleks MSN Kuala Rompin. Oleh itu, mari kita saksikan rangkuman video aktiviti pada bulan ini untuk tatapan warga MSN. Berbaki 7 bulan sebelum Sukan Para ASEAN 2017 berlangsung, bakal atlet yang akan menggalas tanggungjawab pada Sukan Dui Tahunan edisi ke-9 ini dituntut untuk lebih fokus mempersiapkan diri dan pasukan sebelum temasya bermula. Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara Datuk Ahmad Syapawi menjelaskan, tempoh tersebut bukanlah satu jangka masa yang panjang dan persediaan rapi serta latihan perlu dipertingkatkan bagi memastikan kontingen berada di landasan tepat untuk mencapai sasaran yang ditetapkan. Datuk Ahmad Syapawi berkata demikian pada majlis pelancaran Kem Fasa 2 Kita Juara Sukan Para ASEAN 2017 di Lumut Perak yang berlangsung dari 16 hingga 19 Januari 2017. Kem 4 hari itu menghimpunkan 204 atlet dan 77 jurulatih dari 17 sukan dengan pelbagai aktiviti dijalankan termasuklah membina sasiah dan bina semangat, mengurus prestasi dan pengurusan kontingen. Menjelang Sukan SEA 2017 Ogos depan, skuad bola jaring negara menerima sentikan semangat apabila menerima insentif skim hadiah kemenangan sukan Shakam berikutan kejayaan muncul juara di Kejohanan Bola Jaring Asia ke-10 di Bangkok, Thailand. Hikmat dan jasa warga Majlis Sukan Negara yang tidak jemu menyumbang bakti dan tenaga demi memajukan MSN tercinta amat dihargai. Satu majlis jasamu dikenang bagi meraikan warga MSN yang telah dan akan bersara bagi tahun 2016-2017 telah diadakan di Club Golf Bukit Jalil pada 26 Januari 2017. Antara yang diraikan termasuklah bekas Timbalan Ketua Pengarah MSN Dato' Abdul Jalil Abdullah. Ketua Pengarah MSN Dato' Ahmad Syapawi berbesar hati menyampaikan cenderamata dan sijil kepada pesara-pesara yang hadir. Aktiviti Mass Fogging besar-besaran telah diadakan pada 4 Februari 2017 bermula jam 7.15 pagi secara serentak yang membabitkan 5 zon di sekitar Kompleks Sukan Negara, Sekolah Sukan Bukit Jalil dan Majlis Sukan Negara. Kerja-kerja fogging ini telah dilaksanakan dengan kerjasama Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya, DPKL dan semua kontraktor penyemburan fogging yang telah dilantik mengikut zon. Majlis penyerahan jalur gemilang kontinjen negara kesukan Asia musim sejuk disempurnakan oleh Menteri Belia dan Sukan yang berhormat Brigadier Jeneral Khairi Jamaluddin.
Malaysia menyertai 3 sukan membabitkan 4 acara yang dipertandingkan iaitu hoki ais, figure skating, short track and speed skating dan alpine skiing. Bengkel penetapan sasaran pingat sukan SEA 2017 telah berlangsung pada 13 dan 14 Februari lalu di Uniten Bangi. Bengkel dua hari anjuran Majlis Sukan Negara ini dihadiri Chef de Mission Datuk Marina Chin, Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara, Ketua Cawangan, Pengurus Sukan MSN, Pegawai ISN, Wakil Persatuan dan Ketua Jurulatih Program Kita Juara 2017. Bengkel penetapan sasaran ini bertujuan mengkaji semula sasaran awal yang ditetapkan sejurus selepas Sukan SEA 2015, mencari peluang menambah pungutan pingat dan mengenalpasti kekurangan dan kelemahan yang boleh menyebabkan sasaran tidak boleh dicapai. Sebanyak 6 kejohanan siri 1 sukan paralimpik yang membabitkan sukan olahraga, memanah, pingpong, bola sepak sipi dan boccia telah berlangsung sepanjang bulan Februari. Di antaranya adalah Kejohanan Pingpong Kebangsaan, Kejuaraan Catur Orang Kurang Upaya Malaysia 2017, Kejohanan Olahraga Para Sirkuit 1 dan Kejohanan Memanah Para Siri 1. Sebelas delegasi negara Asia Tenggara berkampung di Kuala Lumpur minggu lalu bagi menghadiri seminar sempena Sukan SEA ke-29 yang akan berlangsung Ogos depan. Delegasi yang disertai Chef de Mission negara-negara bertanding telah diberi taklimat persiapan tuan rumah dan dibawa melawat ke beberapa tapak venue temasya di sekitar Sport City Bukit Jalil pada 19 Februari 2017. Turut mengiringi delegasi tersebut termasuklah Ketua Setiausaha KBS, Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara dan Ketua Pegawai Eksekutif Masuk. Menteri Belia dan Sukan yang berhormat Brigadier Jeneral Khairi Jamaluddin telah mempenguruskan mesyuarat jawatankuasa tertinggi Sukan Malaysia ke-19. Mesyuarat kali pertama itu dihadiri Exco Belia dan Sukan Negeri, Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara Malaysia Dato' Ahmad Syafawi Ismail, Setiausaha Kehormat Majlis Olimpik Malaysia merangkap pengerusi jawatankuasa khas teknikal Sukan Malaysia Dato' Lau Beng Chu dan pengarah-pengarah Majlis Sukan Negeri. Pada mesyuarat tersebut, Perak telah membentangkan taklimat persiapan pengelolaan sebagai tuan rumah Sukan Malaysia ke-19 pada 2018. Ketua Kontijen Sukan SEA 2017, Datuk Marina Chin meneruskan tinjauan persediaan atlet negara yang akan bertanding pada Temasya Terbesar Asia Tenggara yang akan berlangsung Ogos depan. Tinjauan ini bagi memastikan atlet terus memberi fokus sepenuhnya kepada latihan dan berada dalam prestasi terbaik ketika kejohanan berlangsung untuk memastikan Malaysia muncul juara keseluruhan. Jadi tahun ini tahun di mana kita betul-betul berada di depan mata rakyat, standing in the eyes of the country, dan kita mestilah deliver. Tidak ada pilihan lain melainkan kita deliver dan kita berjaya. Satu perkara yang saya nak tekankan pada hari ini adalah istilah sense of urgency, kesegeraan. Jadi sense of urgency, kesegeraan itu mesti menjadi salah satu daripada budaya kerja kita yang utama pada tahun ini. Tak boleh tunggu, tak boleh tangguh, tak boleh tunda. We have to be fast and we have to be quick and we have to be urgent dalam segala perkara yang hendak kita buat. Keputusan kita buat dengan cepat, ya, tidak ada masa lagi untuk kita tunggu. I try to make quick decisions this year tanpa kita menunggu terlalu lama, tanpa kita have time to think about it really. We have to really be prepared and make quick and decisive decisions this year di semua peringkat. Tenang dengan tiupan angin walaupun agak panas terik memandangkan kompleks MSN Kuala Rumpin ini berhampiran laut. Tentunya berbahang tetapi sugar buat kaki-kaki pancing. Keyakinan diri untuk mengharungi apa jua rintangan, itulah tunjang yang menjadi kejayaan atlet yang tidak mampu dibeli dengan wang ringgit. Salam kejauhan daripada kami di Kompleks MSN Kuala Rumpin. Kalau kita menabur baja, tabulah seratanya. Kerana berbudi pada yang ada, tentunya tiada yang mengata.
fikir-fikirkanlah dan renung-renungkan sejenak. Dan sebelum kita berpisah, mari kita saksikan apa kata orang di luar sana mengenai program hashtag kita juara. Bye! Semoga atlet kita berusaha dan terus berusaha lah. Bermain sungguh-sungguh. Mendapat pingat emas. Kalau boleh, menang semua. Harap jadi juara keseluruhan. Saya berharap agar semua atlet Malaysia dapat menangi semua juara dalam Sukan SEA 2017. Saya mengharapkan semua atlet kalau boleh juara lah setiap kategori. Malaysia boleh, kita juara. Malaysia boleh supaya menang pingat emas Sukan SEA. Kami semua rakyat Malaysia berada di belakang atlet-atlet menyokong dengan sepenuh hati. Semoga setiap atlet dapat menjadi juara.